Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar putra dan putri yang cikgu kasihi? Semoga sentiasa dalam keadaan sihat dan ceria. Alhamdulillah, pertemuan kali ini dalam Pendidikan Islam tahun 6, kita terus menimba ilmu dalam bidang Al-Quran. Pelajaran 2, unit 2, surah Ad-Duha. Sebelum itu, kita mulakan dengan bacaan doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Baiklah, kita lihat dahulu objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat: pertama, menerangkan pengenalan surah Ad-Duha. Kedua, menghuraikan arti ayat daripada surah Ad-Duha. Ketiga, merumuskan pengajaran surah Ad-Duha. Dan keempat, mengamalkan pengajaran surah Ad-Duha dalam kehidupan seharian. Baik, adakah putra dan putri yang cikgu kasih sudah bersedia? Oh ya, boleh juga rujuk buku teks Pendidikan Islam tahun 6, muka surat 26 hingga 30. Baiklah, jika sudah bersedia, mari kita mulakan. Kita kenali surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha adalah surah ke-93 dalam Al-Quran. Surah ini merupakan surah Makkiyah dan mengandungi 11 ayat. Surah ini diturunkan selepas surah Al-Fajr. Surah ini dinamakan Ad-Duha kerana Allah telah bersumpah dengan waktu duha di permulaan surah, yang bermaksud demi waktu duha. Sekarang kita pelajari sebab penurunan surah Ad-Duha. Surah ini merupakan satu penafian Allah terhadap tuduhan orang kafir yang mengatakan bahawa Allah telah membenci dan mengabaikan Rasulullah SAW kerana telah lama tidak menurunkan wahyu. Putra dan putri yang cikgu kasihi, Rasulullah SAW sangat merindukan wahyu Allah kerana wahyu telah lama tidak turun kepada baginda. Ini menyebabkan baginda berasa resah gelisah sehingga disindir oleh Ummu Jamil, isteri Abu Lahab, dengan perkataan, "Tuhanmu telah melupaimu, wahai Muhammad." Namun, setelah sekian lama menunggu, akhirnya malaikat Jibril alaihi salam datang menemui Rasulullah SAW membawa wahyu yang dinamakan Ad-Duha. Al-Quran diturunkan secara berperingkat-peringkat agar Nabi Muhammad SAW dapat menikmati, menghayati keindahan wahyu daripada Allah. Jadi, tidak benarlah kata-kata bahawa Allah telah mengabaikan Rasulullah SAW. Baiklah murid-murid yang cikgu kasihi, mari kita bersama-sama membaca ayat 1 hingga 11 surah Ad-Duha dan juga maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Wadduha. Demi waktu duha. Wallaili idza saja. Dan malam apabila ia sunyi sepi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhanmu tidak meninggalkanmu dan ia tidak benci, yakni kepadamu sebagaimana yang dituduh orang musyrik. Walal akhiratu khairul laka minal ula.
Dan sesungguhnya kesudahan keadaanmu adalah lebih baik daripada permulaannya. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Dan sesungguhnya Tuhanmu akan memberimu, yakni kejayaan dan kebahagiaan di dunia dan di akhirat, sehingga engkau reda, yakni berpuas hati. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. Bukankah ia mendapati engkau yatim piatu, lalu ia memberikan perlindungan? وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Dan didapatinya engkau mencari-cari, yakni jalan yang benar, lalu ia memberikan hidayah petunjuk, yakni dengan wahyu Al-Quran. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Dan didapatinya engkau miskin, lalu ia memberikan kekayaan. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Oleh itu, adapun anak yatim, maka janganlah engkau berlaku kasar terhadapnya. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Adapun orang yang meminta, yakni bantuan pimpinan, maka janganlah engkau tengking herdik. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Adapun nikmat Tuhanmu, maka hendaklah engkau sebut-sebut, yakni dan zahirkan sebagai bersyukur kepadanya. Sadaqallahul Azim. Sekarang mari kita hayati intisari surah Ad-Duha. Pertama, Allah tidak pernah mengabaikan Rasulullah SAW dan baginda akan diberi kegembiraan yang besar di akhirat kelak berbanding di dunia. Kedua, menggambarkan nikmat yang diterima oleh Rasulullah SAW seperti perlindungan semenjak kecil dan petunjuk, yakni Al-Quran. Ketiga, Allah juga mengingatkan manusia supaya menyantuni anak yatim, membantu orang miskin dan orang yang memerlukan bantuan, serta menyebut segala nikmat yang diberikan sebagai tanda syukur. Sekarang kita pelajari apakah pengajaran yang dapat diambil melalui surah Ad-Duha ini. Ya, pertama, orang yang berusaha akan berjaya. Kedua, kita hendaklah menjaga kebajikan anak yatim dan membantu orang yang memerlukan bantuan. Dan ketiga, sentiasa bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan. Baiklah putra dan puteri yang cikgu kasihi, rumusan dalam surah Ad-Duha ini, Allah menceritakan nikmat-nikmat kurniaan Allah kepada Rasulullah SAW. Semua ini sebagai dalil-dalil ketinggian dan kemuliaan Nabi Muhammad SAW di dunia dan di akhirat. Sehingga kita berjumpa di lain kesempatan, cikgu sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.